Ya, ini hari my boy. My boy mandi. Ha, balik kampung. Boleh tengok ni my boy ni. Ha, this is my boy. Welcome to Mak Yi channel. Oh, boleh mandi. Suka boleh mandi. Ha, menyeleh dah eh. Ha. Cuaca panas. Ya, sedap mandi. Inilah hero ni. Penyeri kampung. Tengok. Tu rel kereta api. Kan cuaca memang panas. Tengok mandi siap makan limau tu. Suka mandi. Sedap. Sedap mandi. Suka boleh mandi. Ni. Saya gosok ni. Allah manja. Tak jumpa lama manja lah. Manja pelik lah. Kali boleh main air tak tengok ha. Macam mana manja lagu ni. Tak kena belakang habis rasa ha. Alah, kemarin pergi main baking lah pak ayahnya. Yang ni nak manja lah. Nyelah tu ha. Oh, suka. Ha, nak ke dia? Nak duduk ke mana? Toleh. Ini main dari payah ni. Ha. Okey. Allah, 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 Allah. Ambil pesen, ambil rasa. Geding, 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 geding. This is my boy. My hero. Nyeleh. Ha. Ha. Mandilah. Mandi sudah dah. Balas tangan ayah ni. Balas tangan ayah saya. Lepas. Lepas. Okey lah. Mandi. Mandi sudah. Sedap dia mandi. Okey lah. Bye.